Hai, saya Sean. Dah lama kita tak berjumpa . So, hari ni alang-alang cuti, Sean nak pergi memancing. So, adalah sedikit peralatan mancing kat sini sikit lah. Sebab Sean ni bukan apa pakar mancing ke atau pakar angler ke apa, bukanlah. Tapi disebabkan sekarang ni ada rakan kerja seorang yang baru umur belasan sajalah. So, dia ni memang hardcore fans untuk memancing ni. So, sekarang tengok baru pukul 7 je. Biasa saya belum bangun tidur pun. Tapi sekarang dah nak bergerak. Hari ni kita nak pergi ke Pahang, di mana hometown Sean lah. So, di sana ada sungai-sungai banyak. So, hari ni kita main ataupun kita memancing lah ikan air tawar. Mata pun bengkak lagi, man. Belum cukup tidur lagi ni, mengantuk. So sekarang kita nak pergi fetch lah, artinya bawa budak tu dulu. Nanti kita pergi sarapan dan kita gerak lah, jom. Cai kan. Ini dah rakan memancing saya pada hari ni . So sekarang jom kita pergi makan dulu, lepas tu kita bergerak. Okay geng, so sekian lama, artinya dah sejam lebih perjalanan. Kita dah sampai ya di spot pertama. So spotnya macam ni saja. So macam ni sajalah. So kita try, kita cari ikan yang kita nak tu. Bergantunglah, kalau ada tu ada, kalau tak ada kita tukar spot. Alright, jom kita teruskan. Lomel itu. Mia? Lomel itu. Lo, chong lo. Mian bao chong ah. Ah, mian bao chong sih ada to mà. Kita boleh bao bao chong. Mian bao chong tiêu không đâu, rồi rồi thử cái thay ya, lô thử ya. Jom kita bergerak ke spot. Bahaya nih. Kita jalan slow. Jatuh dalam sungai. Habis basah. Oh, dah sangkut lah. So, ni spot dia. Kita try turun ke bawah nanti lah. Okay, kita try. Yang Sean ni tak pandai mancing pun, saja je. Okey, kita tunggu. Suasana yang bagus . Dengan air terjun lah ni, consider. Sedap lah. Try lagi.
strike. Dapat ikan. Ada rekod tak? Tunggu hak kau lah. Tạm siêu lục tù mô là bóng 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 cái lì cái lì sạch chó ạ hồi ngâu lô tù mô lô chí quần giấy liều hồi à ngồi vẫn chí quần giấy tục lọ hồi lô xong này lô tù anh rồi mô cần ăn chế hồi hả lô cần giấy này bóng guys first strike đã bắt bóng uyo kuning. Hey, ikan. Siya. Oh la. Ho. Oi oi oi, này cái oi. Oi à. Oi lấy lồng lại. Lâm pa mơ, khai chương. À, lâm pa mà. Mẹ mẹ ye vàng mẹ. Nó mà. À. Tô cơ kích cho. Tôi cơ kích cho. Kích ngâu rồi. Lâm pa. Lampam kita simpan lah. Nak tak nak, itu cerita kemudian. Kita simpan dulu. Uyuh, uyuh, uyuh. Mula sawah. Udah tiba lah, Sun. Ini kemah hoh. Mula cảm tưởng dầu về con trai của mình. Tiếng của mình. Với đó, cảnh điều này phải được hiểu. Fast. Okay guys, so yang tadi spot tu dapat 2 ekor je. Satu ekor baung yang kecil dan satu ekor lampam. So dah, dia dah tak makan lah. So kita pindah, yang ni spot yang ketiga lah. Ini dah consider air jeram lah ni. Nanti spot dia harap ada ikan lah nanti. Tapi sebelum tu kita makan dulu. Dah makan kita sambung balik.
rumput dah cantik, geng, tapi tak adalah ikan yang nak sambar tumpau lagi di sungai yang ni. Sedih. Raja kumpau. Anda, kalau anda dapat lihat, dia banyak anak ikan tu, anak seberau ke apa lah, banyak anak ikan kecil-kecil sana. Tapi dia tak makan pula kita punya mata kaya. So kita reda lagi ke atas sikit. Kalau tak ada, kita pindah spot pula. Pindah spot lagi. Okay guys, so ini spot ketiga, last untuk hari ni. Tengoklah keadaan macam mana, kumpau ke tidak. Harap-harap dapatlah ikan eh. Alright, air cukup jenis. Dan sini ada aluran deras lah. Consider bolehlah dapat ikan banyak pot. Tempat pun cantik lah. Okay, kita lanjut. Alright gengs, so bahagian bawah tu susah sikit lah. Tak ada apa, kumpau je. So kita pergi belah atas sikit. Ni kita pergi belah atas sikit. Ni bawah tu cantik tapi tak ada. So kita try sini pula. Ada apa tu? Nampak tak? Apa tu? Wah, hebatlah cara dia renang. Dia macam ni je, relax lah kaki dia. Tapi dia tak tenggelam lah, relax lah. Nampak? Ni tak boleh zoom lah, kalau boleh zoom, saya zoom kan. Tengok. Kalau dia nak menyeberang sini, nanti saya halau. Wah, nampak? Dia makin kemari tu. Dia nak mari tu, saya halau dia. Nampak? Apa tu? Dia dah nampak saya dah. Besar. Ini kurang-kurang lah. 1 meter, 1 meter lebih ada. A few moments later. Rasanya kumpau lah juga di sini ya. Tak ada. Adalah dia sentap-sentap sikit lah. Tapi dia tak makan sangat lah. Dan member saya di belakang tu, dia tengah casting pula. Dia try casting guna purple. Last spot geng. Last hari pun dah malam lah. Kalau tak ada juga, kita balik. Sekarang sudah pukul 6. 6.15. 6.18. Tempat dah cun. Tapi ada ke tak? Kita tengoklah. Siau yitong eh. Siau lah. Thank you.